Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ini kita nak buat ulasan perlawanan JDT versus Negeri Sembilan dalam sukuk akhir Piala Malaysia yang kedua, yang mana JDT menang 4-1. Untuk perlawanan ni adalah perlawanan yang boleh saya katakan a good rotation daripada Solari buat untuk JDT lah, yang mana ada pertukaran-pertukaran pemain yang diturunkan dalam perlawanan ni, dan juga pemain-pemain tersebut mampu untuk memberi impak yang positif kepada game plan yang diterapkan oleh coach Tanur Solari. Dan dalam pada bangsa yang sama, pemain-pemain ini juga dapat manage permainan dalam saingan di liga tempatan lah. So benda tu adalah positif. Manakala untuk pasukan Negeri Sembilan, boleh saya katakan mereka selepas ketinggalan 3-0 dalam separuh masa pertama, mereka berjaya untuk settle down, dan di second half mereka berjaya untuk perbaiki dan juga memastikan yang defense mereka tidak lagi buat mistake-mistake yang mana mereka lakukan sepanjang mereka lepaskan 3 gol di first half tu. Jadi boleh dikatakan disiplin yang ditunjukkan oleh pertahanan lokal pasukan Negeri Sembilan pun agak bagus, dan untuk attacking wise pun boleh dikatakan Negeri Sembilan ada beberapa gerakan yang boleh dikatakan mampu untuk dijelmakan kepada serangan yang lebih baik sepatutnya. Tetapi apakan daya, recovery dan juga transisi pasukan JDT ketika bertahan adalah lebih baik. Namun begitu, pujian harus diberikanlah sebab Negeri Sembilan berjaya untuk membolosi satu gol ke arah gawang JDT dan bermain di SSI. That is a good thing untuk pasukan seperti Negeri Sembilan. Jadi tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan JDT dahulu. Apakah perkara positif dan juga perkara yang kita boleh highlightkan tentang pasukan JDT? Sebenarnya daripada segi corak permainan, boleh dikatakan tidak terlalu banyak perubahan yang dilakukan oleh pasukan JDT. Cumanya untuk game ni, apa yang menariknya yang pertama adalah tentang backline pasukan JDT. Kalau kita lihat tentang backline pasukan JDT dalam fasa up ataupun ketika in position dalam kawalan bola lah, ketika JDT memegang bola, maka JDT akan memulakan build up daripada bahagian bawah. Dan untuk game ni, JDT menurunkan Syamir Kutiaba dan bergandingan dengan Feroz Baharudin sebagai centre back. Dan kita boleh nampak lah bagaimana Syamir Kutiaba berjaya untuk memainkan peranan sebagai seorang centre back ataupun lebih kepada ball playing defender dengan sangat bagus lah dalam fasa pembinaan ataupun dalam fasa build up untuk pasukan JDT. Jadi kalau kita lihat kepada shape ataupun bentuk build up yang dilakukan oleh pasukan JDT dari bahagian bawah, mereka boleh dikatakan ada dua flow ataupun ada dua shape yang kita boleh menampak dan juga kita boleh pelajari daripada pasukan JDT. Iaitu shape yang pertama adalah mereka akan bermain dengan back three, yang mana Syamir Kutiaba akan bertindak sebagai CCB ataupun lebih kepada center back, Feroz Baharudin sebagai cover up di bahagian kiri, dan juga Syahmi Safari di bahagian kanan. So pembentukan di bahagian back three mereka adalah mereka memastikan right back mereka iaitu Syahmi akan masuk untuk menjadi center back dan juga inverted masuk ke bahagian tengah dalam fasa menyerang lah. Jadi perkara itu sedikit sebanyak membolehkan untuk Oscar Aribas dibebaskan sebagai pemain yang bertindak untuk cover up bahagian wide area dan bertindak dengan lebih ofensif. Dan dalam pada masa yang sama, Hong Wan akan bertindak dengan Syahmi di kawasan tengah. Hong Wan akan lebih kepada pivot ataupun lebih kepada central, dan Syahmi akan lebih kepada kawasan half space. Itu adalah dalam untuk memastikan ball progression pasukan JDT daripada bahagian bawah. Jadi itu shape yang pertama. Kalau kita lihat pula, shape yang kedua adalah JDT membebaskan kedua-dua fullback mereka iaitu Syahmi Safari dan juga Oscar Aribas untuk naik lebih tinggi dalam memberi supporting play lah. Iaitu bagaimana mereka membebaskan kedua-dua fullback ni adalah dengan cara mereka still lagi membentuk back three, tetapi dalam fasa back three kali ni adalah Syamir Kutiaba, Feroz Baharudin dan juga Hong Wan, yang mana Hong Wan akan drop lebih deeper untuk berada di antara Syamir dan juga Feroz dalam pembentukan back three, dan membolehkan untuk Syahmi Safari buat overlap dalam memberi bantuan kepada Sumareh ataupun kepada Arif Aiman di second half. Jadi disebabkan itulah kita boleh nampak kadang-kadang Syahmi inverted masuk ke half space ataupun ke bahagian tengah, dan kadang-kadang Syahmi buat overlap untuk memberi bantuan di bahagian wide area. Sebab apa? Sebab bergantung kepada shape yang dilakukan oleh pasukan JDT, sama ada mereka follow
jatuh kepada bentuk yang pertama ataupun yang kedua. Tetapi peranan daripada Oscar Arribas still lagi sama sebab dia lebih banyak untuk cover up di bahagian kiri kepada wide area lah, untuk menjadi seorang lebih kepada winger. Itu dalam mereka punya attacking punya structure. Tetapi kalau dalam corak mereka bertahan, Oscar Arribas akan kembali kepada position dia lah di bahagian left back untuk recovery balik di kawasan tersebut. Jadi itu perkara pertama yang kita boleh belajar daripada JDT dalam fasa bidak, bagaimana mereka menggunakan Hawan dan juga Syamil Kutiaba serta penlibatan daripada Feroz dan juga Syahmi serta Oscar Arribas dalam melakukan bidak dan juga memberi supporting play dan juga cover up bahagian wide area ketika mereka dalam fasa bidak. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita lihat di bahagian tengah pasukan JDT, sebenarnya mereka agak overload in term of di bahagian central, iaitu mereka meletakkan dua midfield mereka yang lebih ofensif untuk bertindak sebagai playmaker, iaitu Kunimoto dan juga Yuan Muniz, yang mana boleh saya katakan kedua-dua player ni memang obviously lah kita nampak kedua-dua sangat memfokuskan kepada bahagian serangan sebab di belakang mereka dah ada Hwan yang cover up bahagian pertahanan. So kedua-dua player ni boleh bertindak dengan sangat ofensif disebabkan tiada juga gangguan ataupun pressing yang dilakukan oleh Negeri Sembilan dalam mengekang pergerakan antara kedua-dua player ni. Jadi kita boleh nampak bagaimana mereka berdua ni berjaya untuk memainkan peranan yang penting dalam membentuk combination play serta untuk link up dengan bahagian winger dan juga link up dengan bahagian strike force JDT, iaitu Bateson ataupun Ahya Rashid. Dan untuk game ni memang saya, kalau boleh, saya nak tabik kepada Yuan Muniz sebab bagi saya in this game dia adalah world class player. Dia berjaya cipta 2 assist dan 1 gol. So benda tu positif lah bagi Yuan Muniz, yang mana dalam game menentang Kawasaki Frontale yang lepas, dia ada juga create peluang-peluang kepada Bateson, tetapi Bateson gagal sudahkan dengan baik. Tetapi untuk game ni boleh dikatakan Yuan Muniz berjaya untuk buktikan yang dia adalah seorang playmaker yang sangat baik. Dan kalau kita lihat daripada segi vision dan dia punya hantaran memang on point lah. Banyak hantaran-hantaran yang dilakukan berjaya untuk mencari pemain yang berada di dalam di box, dan yang paling penting adalah vision yang ditunjukkan, bagaimana dia menampakkan orang ataupun pemain di bahagian hadapan dan meletakkan bola ataupun ball placement itu memang sangat bagus lah, accurate untuk bahagian attacking, sambut dengan sangat baik. Dan untuk Kunimoto, bagi saya dia bagus tapi dia tidaklah sebagus seperti mana game dia waktu first game ketika menentang Kelantan. Nampak daripada segi fitness level dan juga daripada segi team play, dia masih lagi dalam keadaan yang bergelut, dia masih lagi struggle lah. Cumanya dalam beberapa gerakan boleh dikatakan dia agak bagus dalam fasa menyerang, dan dia ada satu percubaan yang boleh dikatakan off target. Tetapi overall bagi saya, saya masih lagi mengharapkan Kunimoto menunjukkan performance dia seperti mana dia menentang Kelantan tempoh hari lah, yang mana yang dia lakukan waktu debut dia. So benda tu yang perlu kita tengok daripada Kunimoto. So we want more daripada Kunimoto. Dan untuk game ni juga, kalau kita cerita tentang Oscar Arribas, bagi saya Oscar Arribas menjalankan peranan dia dengan sangat baik di bahagian kiri in term of recovery dan juga in term of supporting kepada attacking structure pasukan JDT. Dia bagus, dia boleh untuk gelecek, dribbling dia on point, dia boleh untuk gelecek di wide area, dan dia boleh juga untuk cut in ataupun masuk overload di bahagian tengah. So positif gameplay daripada Oscar Arribas lah. Untuk Sumareh, bagi saya dia masih lagi banyak perlu diperbaiki sebab boleh dikatakan daripada segi gameplay, Sumareh lebih kepada direct, iaitu lebih kepada menggunakan pace ataupun kelajuan dia. Dia ada kelebihan daripada segi pace, tapi dalam gameplay modern football sekarang, direct gameplay macam Sumareh ataupun winger macam Sumareh yang terlalu direct boleh dikatakan agak mudah dibaca oleh pihak lawan. Jadi disebabkan itulah first half kita boleh nampak yang Sumareh tidaklah terlalu efektif, dan dia masih lagi perlu untuk tingkatkan dia punya gameplay. Dan di second half pun dia dah diganti kan, so dia perlu diperbaiki lah. Untuk Bateson, memang saya boleh puji Bateson untuk game ni, dia improve a lot daripada segi dia punya positioning, daripada segi dia punya reaction toward the ball, awareness dia, semua diperbaiki. Cumanya kalau boleh kurangkan offside lah yang tu je lah kan. Jadi dia perlu perbaiki sikit lah daripada ball control dia sikit, dia punya timing sikit kan, sebab ada beberapa peluang terbaik dia agak miss. So benda tu dia boleh perbaiki lah. Tapi in term of goal scoring, tahniah untuk dia sebab dia berjaya menjaringkan gol yang ke-100 dan semalam menjadikan total 101 lah sebab dia skor 2 gol. So benda tu positif untuk Bateson. Jadi semoga rentak momentum untuk gol ataupun menjaringkan gol diteruskan untuk perlawanan-perlawanan seterusnya juga. Jadi itu untuk
kesebelasan utama. Dan di masuk second half, kalau kita tengok, ada beberapa pertukaran yang dilakukan oleh pasukan JDT, terutamanya membawa masuk Arif Aiman, Nazmi Faiz dan jadi Darusham dan sebagainya lah. Jadi kalau kita lihat daripada corak permainan yang ditunjukkan oleh Arif Aiman untuk game ni, memang dia sangat menarik lah. Saya tak nafikan dia ada beberapa gerakan yang boleh dikatakan menembusi bahagian pertahanan dengan sangat baik, dan dia bermain dengan agak santai, tapi santai yang efektif. So bagi saya, he still in form, dia masih lagi dalam good performance. Dan untuk Arif Aiman dan untuk Nazmi Faiz, bagi saya dia masuk, dia bagi impact yang positif juga, so dia boleh cover up dalam pembentukan dua attacking midfielder yang dilakukan oleh pasukan JDT. Dia banyak memberi lorongan-lorongan yang baik kepada orang kata apa, kepada Oscar Aribas, kepada pemain-pemain yang lain. Dan yang paling penting adalah kemasukan Forestry. Untuk game ni, Forestry boleh dikatakan lebih kepada untuk dapatkan balik dia punya match fitness lah. Walaupun dia main dalam piala MFL tempoh hari menentang Perak, tapi boleh dikatakan ini adalah baru dia dapat game yang berintensity dalam saingan Liga Super lah. So boleh katakan Forestry masih lagi dalam rentak untuk mencari dia punya the best performance. Tapi overall game boleh dikatakan dia agak bagus, cumanya daripada segi struggling ataupun daripada segi untuk membuktikan yang dia fit tu, kita nampak lah something yang dia nak buktikan kan. Cumanya boleh dikatakan tidaklah terlalu ketara. Cumanya bila dia dapat skor satu tu, itu adalah benda yang positif, sebab untuk boost dia punya confidence level lah, kan, untuk dia terus dapatkan dia punya tahap keyakinan untuk meneruskan momentum dalam game-game yang akan datang. Dan untuk kelemahan ataupun kekurangan, boleh saya katakan mungkin JDT bawa turun second team, jadi mereka dibolosi. And goal daripada Zamri Payne boleh dikatakan no angle, boleh dikatakan bukan no angle, daripada sudut yang angle yang sukar. So benda tu mungkin patutnya boleh dielakkan. Kalau kita lihat daripada goal tu pun, counter attack yang bagus. So kalau kita tengok JDT sebelum ni, mereka punya counter press ataupun mereka punya transisi dari menyerang ke bertahan adalah sangat solid. Tapi untuk semalam, untuk goal tersebut, boleh dikatakan recovery dan juga transisi pada JDT dia agak kurang. So benda tu boleh fix lagi lah, and kita faham lah sebab second team. Jadi overall untuk JDT not bad, so layak ke peringkat seterusnya, tunggu Sabah atau Perak lah. And untuk Negeri Sembilan, game ni bagi saya, saya tak komen banyak. Cumanya daripada segi defending, bagi saya second half dan juga selepas 30 minit yang pertama, atas daripada tu sampai habis game, mereka buat something yang bagus. Mereka show a good performance tentang disiplin dan juga bagaimana mereka nak melimitkan ataupun menghadkan pergerakan JDT untuk masuk ke dalam D-box mereka. That is a good thing. So saya boleh puji benda tu. Midfield mereka mungkin tak berapa nak attacking wise, tak berapa nak bagus. Tapi daripada segi give support kepada defending, mereka bagus. Dan daripada segi etikuas, mereka lebih kepada penggerakan daripada Hentaang dan juga Mahali Jasuli lah. Dan kita boleh nampak yang wingback mereka agak efficient untuk game ni. Macam mana Zamri Payne buat overload apa overlap dan juga masuk ke dalam D-box untuk berada di bahagian kotak penalti JDT dan juga score. That is a good thing. A7 dan juga Hentaang dan sebagainya, di etikuas mereka ni muda. So mereka perlukan banyak pendedahan lagi untuk bermain, sebab mereka ada pace, mereka ada kelajuan, mereka ada corak. Cumanya mereka perlu digilap dari masa ke semasa. Masalah overall bagi saya Negeri Sembilan bagus, cumanya gap dah 3-0 kat Parui dan juga main kat SSI kena 4. That is a good thing lah, dan berjaya skor 1, benda tu positif lah untuk Negeri Sembilan. Walaupun kalau boleh, mereka boleh elakkan daripada kena 4 tu lah kalau disiplin mereka settle down lebih awal di bahagian pertahanan. Jadi itu je lah ulasan saya. Assalamualaikum.